Tiga tahun tergendala, 2023 Rockstage Entertainment bakal menghangatkan kembali pentas metal dengan konsert Rockstage 6 pada 25 Februari ini. Selain FTG, Silkanas, Langsuir dan SOG, konsert yang diadakan di Stadium Chin Wo Kuala Lumpur ini akan turut disertai band hebat lain seperti Masker Konspirasi, Farasu dan Naratu. Ditanya mengenai standard piawaian pemilihan kumpulan metal tersebut yang sesetengahnya mempunyai lirik cacian dan makian, penganjurnya Talib Othman ada penjelasan tersendiri. Kalau katalah benda tu over, kita akan tegur lah. So, benda tu so far memang bunyi tu ganas tapi tak seganas mana lah. Ganas pun kadang-kadang nasihat saja pun.